Percutian lima warga Malaysia di kawasan air terjun Cunca Wulang, daerah Membeliling di wilayah Flores, Indonesia bertukar tragedi apabila dua daripada mereka hilang selepas terjun ke dalam kolam air itu semalam. Duta Besar Malaysia di Indonesia, Datuk Seri Zahari Muhammad Hashim berkata, dua mangsa yang hilang itu dikenali sebagai Muhammad Azfar Tahir 23 tahun dari Kuala Lumpur dan Muhammad Izzat Azumi 23 tahun berasal daripada Kelantan. Dalam kejadian 10.30 pagi itu, kedua-dua mangsa dikatakan hilang setelah terjun ke dalam kolam air terjun itu sebaik tiba di kawasan berkenaan. Seorang rakyat tempatan dipercayai pemandu pelancong Wenceslaus Hendro Akung, 39, yang cuba menyelamatkan mereka juga dilaporkan hilang sebaik terjun ke dalam kolam untuk membantu mangsa. Tiga lagi rakan mangsa dari Malaysia yang melihat kejadian itu kemudian meminta bantuan orang ramai dan menghubungi polis. Kerja-kerja mencari dan menyelamat dari pihak berkuasa tempatan yang bermula 3 petang terpaksa dihentikan jam 5 petang semalam setelah cuaca gelap. Kerja mencari dan menyelamat akan bersambung semula pagi ini.